Baik, terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Calon DAP Vivian Wong Shiri menang besar dalam pilihan raya kecil Parlimen P186 Sandakan dengan majoriti 11,521 undi walaupun peratusan keluar mengundi rendah hanya 54.4%. Kemenangan itu turut menyaksikan majoriti yang diperoleh Vivian mengatasi majoriti mendiang bapanya, Datuk Stephen Wong, dalam pilihan raya umum PRU ke-14 pada tahun 2018 iaitu 10,098 undi. Vivian yang mendapat 16,012 undi berjaya menewaskan empat calon lain iaitu Datuk Linda Sintaulin dari PBS yang mendapat 4,491 undi dan tiga calon bebas Hamzah Abdullah, Sulaiman Abdul Samad dan Chia Siu Yong masing-masing mendapat 788, 126 dan 178 undi. Keputusan Pilihan Raya Kecil Parlimen P186 Sandakan diumumkan Pegawai Pengurus Pilihan Raya Kecil Parlimen Sandakan Haji Muhammad Hamsan Haji Awang Supain kira-kira pukul 9 malam di Pusat Penjumlahan Undi di Dewan Aktiviti SMJK Tionghoa Sandakan. Saya mengisytiharkan bahawa Vivian Wong Shee Yi dari parti DAP ialah telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian Pilihan Raya P186 Sandakan. Sementara itu, sebanyak 234 undi ditolak dan 18 kertas undi tidak dikembalikan. Kemenangan DAP dalam pilihan raya kecil P186 Sandakan ini paling bermakna kepada Kerajaan Pakatan Harapan setelah tewas dalam tiga pilihan raya kecil sebelum ini. PRK Parlimen Sandakan merupakan PRK yang ke-8 diadakan selepas pilihan raya umum ke-14. Calon DAP Vivian Wong Shiri yang dipilih ahli Parlimen Sandakan yang baharu menyifatkan kemenangannya dengan mandat yang besar dalam pilihan raya kecil PRK Parlimen P186 Sandakan ini merupakan kepercayaan pengundi kepada beliau untuk meneruskan legasi mendiang bapanya, Datuk Stephen Wong Tian Fat, untuk berkhidmat kepada rakyat. Vivian Wong merakamkan penghargaan kepada seluruh jentera Pakatan Harapan terutama parti DAP dan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Haji Abdal yang membantu kemenangannya. Kemenangan itu membuktikan bahawa penduduk Sandakan masih menaruh keyakinan tinggi kepada kepimpinan negeri dan persekutuan. I thank them for all the motivation that they gave me and I'm truly grateful. Me and my family were all truly grateful. So in these 4 years, I hope that Vivian juga menyifatkan kemenangan tersebut sebagai kemenangan untuk mendiang ayahnya. Katanya beliau juga akan membawa cadangan untuk menambah baik pelbagai aspek di Sandakan dalam Parlimen nanti. Vivian Wong berjaya mendapat 16,012 undi dengan majoriti 11,521 undi menewaskan empat calon lain termasuk pesaing terdekat calon PBS Dato' Linda Sen. Sementara itu, Kerajaan Negeri Sabah diketuai Parti Warisan merakamkan tahniah kepada calon Pakatan Harapan PH Vivian Wong Shiri selepas memenangi pilihan raya kecil Sandakan. Presiden Parti Warisan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal juga mengucapkan terima kasih kepada pemimpin dan ahli Parti Warisan Sabah, DAP, PKR, APCO dan Amanah yang berkempen untuk memastikan Sandakan kekal milik DAP. Datuk Syafiee yang juga Ketua Menteri berkata kejayaan itu bukti rakyat yakin terhadap Vivian serta kerajaan negeri di bawah kepimpinan warisan. Tegasnya, kemenangan itu memberi petunjuk UMNO tidak lagi memberi kesan khususnya kepada pengundi Bumi Putra selepas menyokong calon PH daripada DAP. Dalam pada itu, beliau mengharapkan Vivian dapat meneruskan legasi mendiang bapaknya, Datuk Wong Tian Fat, khususnya dalam membawa pembangunan dan membela nasib rakyat tanpa mengira kaum dan agama. Katanya kerajaan juga akan menunaikan janji dengan meneruskan projek pemanjangan landasan lapangan terbang Sandakan bagi meningkatkan sektor pelancongan di Sandakan selain menjadikan kluster perindustrian kelapa sawit POIC sebagai hub pembuatan perabot di negeri ini. Kemenangan calon Pakatan Harapan daripada DAP Vivian Wong Shiri pada PRK Parlimen Sandakan membuktikan keyakinan pengundi di kawasan itu terhadap kepimpinan kerajaan negeri yang diterajui Parti Warisan Sabah bersama gabungan Pakatan Harapan dan APCO.
Kemenangan ini menunjukkan bahawa rakyat masih percaya satu kepada Pakatan Harapan di Putrajaya. Kerajaan diketuai oleh warisan di Sabah dan mereka mahu satu Malaysia yang baru, Sabah yang baru dan Sarawak yang baru. It's a message to tell the nations that we need development here. And kita dalam masa juga menyampaikan satu message that kita akan membangun tempat senakan sini juga. Dan ini satu message yang bukan macam yang bau sebenarnya. This is really a true message and we can deliver the promises. Dia merupakan satu penolakan malu apa bosku kempen. Kemenangan ini bukanlah semata-mata kemenangan DAP tapi juga kemenangan warisan, kemenangan Pakatan Harapan dan khususnya kemenangan Ketua Menteri Sabah itu Dato' Sri Shafiq Habdal, di mana kita lihat bahawa buat kali pertama DAP menang di semua pusat daerah mengundi. Ini merupakan satu hadiah yang paling bagus untuk sempena ulang tahun pertama Pakatan Harapan bersama warisan kita memerintah negara ini dan harap kita boleh membawa sesuatu yang betul-betul baru untuk Malaysia dan Sabah. Para pemimpin tersebut hadir ke Sandakan sejak kempen PRK bermula 27 April lepas bagi membantu kempen jentera parti dan memberi sokongan kepada Vivian. Sementara itu, ibu Vivian Florence Chong Mi Fok yang turut serta meraihkan kemenangan anaknya selepas diumumkan secara rasmi menzahirkan kegembiraan dan terima kasih kepada pengundi yang memilih Vivian sebagai ahli Parlimen Sandakan. Selaku ibu kepada calon ataupun yang bernama Vivian dan isteri kepada mentiang Stephen Wong, saya berasa malam ini keputusan itu cukup. Saya berasa bangga. Sangat terima kasih kepada penduduk Sandakan yang masih support kami, DAP, support bapa saya, support Vivian. Beri peluang kasih dia berkhidmat untuk Sandakan. Dalam pada itu, Adun Padang Lalang yang juga ketua wanita DAP, Chong Eng Yeng berkata kemenangan Vivian akan menambah suara wanita khususnya di Dewan Rakyat. Orang ahli parlimen wanita untuk DAP. Dahulu 8, sekarang 9. Jadi perwakilan wanita ada tambah sedikit lah. PRK Parlimen Sandakan menyaksikan calon PH Vivian Wong Shir Yee menang menewaskan calon PBS Linda Sen Tau Lin dan 3 calon bebas lain. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali bersama Nazri di Angkasa Puri. Silakan Nazri. Baik, terima kasih. Dan kita balik ke